Assalamualaikum semua. Bersama Dating Koni dijemput khas di sini. Welcome to Kokochi TV. Hari ini Dating Koni nak gosip-gosip sikit pasal Alif bukan malaikat. Dia berniat nak berubah. Teguh berdiri sekali lagi mempertahankan rumah tangga dengan suami tersayang. Pelakon Bella Astila yakin Alif Aziz ingin berubah daripada penyakit lama. Bella atau nama sebenarnya Dayang Nabella Awang Astila menjawab kenyataan sebilangan netizen yang menuduh kalau bertepuk sebelah tangan takkan berbunyi. Susulan diganggu pelakon Sofia Al-Barakbah. Sebab Alif risaulah dia suruh saya datang set penggambaran, iaitu drama rantaian Ku Akad Kau dengan Bismillah. Alif manusia bukan malaikat. Dia ada niat nak berubah, jelasnya menerusi satu balasan dalam ruangan komen hantaran status terbaru Instagram. Terdahulu, Bella, 29 tahun, mendedahkan menerusi platform media sosial tersebut perbualan antaranya dengan wanita yang mengorat Alif, iaitu pelakon Sofia Al-Barakbah. Peserta program nyanyian Family Duo itu berkata, pendedahan tersebut terpaksa dilakukan selepas terdapat pihak yang mendakwa dia memfitnah Sofia mengganggu suaminya. Kenapa lari dan tak datang sidang apa tadi? Kepada yang cakap saya fitnah, saya maafkan awak, katanya. Hari ini, Alif, 32, mengesahkan aktris yang dimaksudkan isterinya sememangnya Sofia yang merupakan heroin bagi drama lakonan mereka, iaitu Ku Akad Kau dengan Bismillah. Namun, Sofia bagaimanapun tidak muncul pada sidang akhbar hari ini dengan alasan terikat dengan urusan kerja, iaitu penggambaran drama Ku Akad Kau dengan Bismillah. Isnin lalu, Bella mendedahkan heroin sebuah drama mengakui menyukai Alif selepas mereka bergandingan dalam sebuah naskah. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.